Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada My Metro. Banjir, urus borang bantuan di charge RM200. Shah Alam, Selangor mengesan terdapat segelintir pihak yang mengambil kesempatan dengan menggunakan bayaran sehingga RM200 untuk menguruskan setiap borang permohonan package bantuan Selangor Bangkit. Pegawai khas Perhubungan Masyarakat Menteri Besar Selangor, Dr. Gunaraj George berkata, tindakan itu sangat menyedihkan berikutan rakyat kini dalam kesempitan selepas banjir melanda negeri ini pada Desember lalu. Katanya, sikap tidak bertanggung jawab segelintir individu itu dikesan aktif di sekitar daerah Klang dan mensasarkan golongan warga emas dan ibu tunggal. Setiap pusat khidmat masyarakat Dewan Undangan Negeri, DUN, di Selangor bekerja keras membantu masyarakat yang terjejas menguruskan permohonan bantuan bencana banjir secara percuma. Satu laporan polis sudah dibuat berkaitan perkara ini bagi mencegah sindiket yang bergerak dan mengambil kesempatan terhadap rakyat. Susulan itu, saya menyuruh supaya semua warga Selangor untuk berhati-hati dengan tipu hela sesetengah pihak yang kononnya ingin membantu namun mempunyai tipu muslihat. Beliau berkata rakyat Selangor yang terkesan perlu berhubung terus dengan pejabat adun dan pejabat tanah dan daerah masing-masing bagi mendapatkan sebarang bantuan dan sokongan. Sebelum ini, kerajaan negeri memperuntukkan RM100 juta untuk ikhtiar Selangor Bangkit susulan banjir teruk yang melanda Selangor. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, peruntukan itu termasuk bantuan RM10.000 kepada waris mangsa yang meninggal dunia akibat banjir, RM1.000 setiap keluarga yang terkesan bencana banjir, bantuan pembersihan kawasan perumahan, serta pemulihan infrastruktur yang mengalami kerusakan, serta bantuan kesehatan.